Baik, kita boleh mulakan surah Hud mulai ayat 61. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ila Samud, dan kepada Samud. Dan kepada Samud, akhahum, saudara mereka, Salihah, Saleh. Qala, telah berkata ia, ya qaumi, wahai kaumku, u'budu, sembahlah olehmu, Allah akan Allah, ma'alakum, tiada bagi kamu, min ilah, daripada Tuhan, ghairuhu, selainnya. Huwa, dia, ansha'akum, telah menciptakan ia akan kamu, minal ardi, daripada bumi. Wasta'marakum, dan telah ia jadikan makmur, akan kamu, Daripada perkataan yang selalu kita sebut perkataan umrah. Ya, umrah. Jadi umrah tu kita memakmurkan. Itu dikatakan umrah, ya. Fiha, padanya. Fastaghfiruhu, maka minta ampunlah olehmu kepadanya. Summa, kemudian, tubu, bertaubatlah olehmu, ilaihi, kepadanya. Inna Rabbi, sesungguhnya Tuhanku, qaribun, amat hampir, mujib, lagi memperkenankan. Ayat 62. Qalu, telah berkata mereka, ya Saleh, wahai Saleh, qad, sesungguhnya, kunta, adalah engkau, fina, pada kami, marjuan, yang jadi harapan, qabla, sebelum, haza, ini. Atanhana,
Adakah engkau larang akan kami? Adakah engkau larang akan kami? An, bahawa. Na'buda, kami sembah. Ma, akan apa yang. Ya'budu, ia sembah. Abauna, oleh bapa-bapa kami. Wa innana, dan bahawasanya kami. Kenapa diterjemah inna ni bahawasanya? Sebab la ada lam, lafi itu lafi. Ada sambutan lam tu. Jadi terjemahkan inna ni dengan makna bahawasanya na tu kami. Dia ada dua wajah ya persebutan inna di dalam Quran. Satu innana di sini ya, sesungguhnya kami. Satu lagi digunakan alif, inna, alif panjang inna. Itu makna pun sesungguhnya kami atau bahawasanya kami ya. Dia ada dua wajah, sama ada inna atau innana ya. Kalau tak ada alif, itu maknanya ya sesungguhnya ataupun bahawasanya. Tengok rangkapan ayat. Innana, bahawasanya kami, lafi, sungguh dalam, syakin, syak, mimma, daripada apa yang, tad'una, engkau serukan kepada kami, ilahi, kepadanya, murid, yang meragukan. Baik, simak semula ayat 61 dari surah Hud ini. Wa ila Samud, dan kepada Samud, akhahum Soleh, saudara mereka Soleh. Ini nak menunjukkan bahawa Nabi Soleh adalah rasul kepada kaum Samud. Dan perkataan Soleh ini sebenarnya wazan dia isim fa'il. Solihun, solihan, solihin. Ini mana isim fa'il, hanya baris berubah, han, hun, hin. Tapi oleh kerana dia dah nama seseorang, jadi dah dinamakan sebagai isim, sebagai isim, iaitu nama bagi alam, nama alam. Jadi Soleh tidak boleh kita katakan dia sebagai isim fa'il lagi, tapi Soleh adalah isim nama seseorang. Jadi Nabi Soleh berdakwah kepada kaumnya dengan kata-kata, Qala, telah berkata ia, ya qaumi ibudullah, wahai kaumku, sembahlah olehmu akan Allah, ma lakum min ilahin ghairu, tiada bagi kamu daripada Tuhan selainnya. Ini samalah dengan kalimah la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Maksudnya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Jadi kalimah macam ini adalah kalimah tauhid, mengajak mereka mengesahkan Allah. Wa ansha'akum minal ardi, dia iaitu Allah telah menciptakan ia akan kamu daripada bumi. Bumi ini mana tanah. Jadi kamu diciptakan asalnya daripada tanah. Maksudnya moyang kamu iaitu Adam, dulu diciptakan daripada tanah. Wasta'marakum, dan telah memakmurkan telah dijadikan makmur akan kamu pihak padanya. Daripada dua orang iaitu Adam dan Hawa, lalu berkembang biaklah makmurlah bumi Allah ini.
Fastaghfiru, maka minta ampunlah olehmu kepadanya, iaitu kepada Allah. Ya. Summa tubu, kemudian bertobatlah olehmu ilaihi, kepadanya. Inna rabbi qaribu mujib, sesungguhnya Tuhanku amat hampir lagi memperkenankan. Jadi, ya, buat apa kita nak menjerit-jerit bila berdoa, nak melaung-laung kuat-kuat ketika berdoa? Kenapa? Adakah kita tak yakin yang Allah itu maha mendengar? Kita tak yakin yang Allah itu maha hampir, amat hampir, ya, lagi memperkenankan? Ya, buat apa kita nak terjerit-jerit bila berdoa, ya, sampai hilang suara? Ya. Tak perlu, sebab Allah Ta'ala itu maha mendengar, Allah itu hampir. Dan perlu diketahui juga, ya, hampir Allah Ta'ala itu bukan zatnya hampir, tapi yang hampir itu 3 perkara perlu dicatat, yaitu pendengaran, penglihatan, ya, pendengaran, penglihatan, dan ilmu. Ya. Itulah yang hampir. Artinya pendengaran Allah, penglihatan Allah, dan ilmu Allah. Itu yang hampir. Ya. Ayat 61. Mujib, ya, yang lagi memperkenankan. Ya, jadi Allah yang memperkenankan doa kita. Ya, berdoalah, ya, Allah akan perkenankan. Kan ayat lain, ya, kita baca ud'uni astajib lakum. Kata Allah, serulah aku perkenankan seruan kamu. Ya, yakinlah bahawa setiap kali kita berdoa, ya, Allah perkenankan. Tapi bagaimana ada, ya, masa-masa yang disebut mustajab, ya. Jadi, ya, Allah memperkenankan doa kita, ya, dan ada masa pula yang disebut sebagai saat-saat, ya, mustajabnya doa, ya. Jadi setiap doa itu didengar oleh Allah Ta'ala. Tapi ada satu masa-masa yang disebutkan oleh Nabi sebagai waktu-waktu mustajab. Itu maknanya, ya, itu lagi cepat diperkenankan, ya. Dan kita dalam berdoa ni jangan kecewa, ya, terus berdoa, sebab rupanya doa yang berulang-ulang itu adalah doa yang disukai oleh Allah. Yang kita ulang-ulangkan doa itu, walaupun kita rasa, ya, Tuhan tak perkenankan doaku, ya, lama tak perkenan kita dah berdoa tapi tidak diperkenankan. Sebenarnya doa yang itulah yang disukai oleh Allah Ta'ala, ya, yang kita ulang-ulangkan, ya. Kalau nak tahu, ya, sebab itu jangan jemu kita berdoa, ya. Ada doa ya, cepat diperkenankan, ada doa tu, ya, lambat diperkenankan, ada doa ditangguhkan, ya, pemberiannya, ya. Kadang tidak di dunia, kadang pemberian tak diberikan di dunia, kadang diberikan di akhirat, ya. Itu untuk kebaikan kita, sebab itu tidak diperkenankan di dunia, ya. Dan, ya, doa yang, ya, cepat diperkenankan, ya, sebenarnya dalam hadis Nabi itu bahasa dia kurang baik, ya. Sebab, ya, dalam hadis itu, ya, Allah berkata kepada malaikat, wahai malaikat, ya, perkenankanlah, ya, berikanlah kepada hamba-Ku, berikanlah kepada hamba-Ku, sebab hamba-Ku mahukan benda-Ku, bukan, ya, mengharapkan aku. Jadi bahasa dia tak cantik, ya. Jadi artinya kita nak mengharapkan benda Allah, sedangkan, ya, bukan nak mengharapkan Allah. Itu tak cantik bahasa dia. Tapi yang kedua, yang dilambatkan, ya, itu bahasa dia cantik, ya. Allah katakan, aku suka hamba-Ku mengulang-ulangkan doa kepadaku. Bahasa dia cantik. Jadi kita ambil yang kedua. Yang kedua, kita ulang-ulangkan doa itu, itulah yang terbaik, ya. Yang ketiga itu ditangguhkan untuk kebaikan kita. Mungkin kalau diperkenankan akan merosakkan iman kita, merosakkan kehidupan kita, ya. Itu
ya Allah tangguhkan dia. Baik, sama lagi, qalu telah berkata mereka ni mana ya kaum ya Samud ya. Kaum Samud. Dia menjawab, ya Saleh, ya wahai Saleh. Ya. Qad kunta fina marjua qabla haza. Wahai Saleh, sesungguhnya ya, adalah engkau pada kami yang diharap sebelum ini. Kalau kita bahasakan, wahai Saleh, ya sebenarnya ya kami sangat mengharapkan engkau ya sebelum ini agar engkau jadi ketua kami, pemimpin kami. Memang kami mengharapkan engkau ni ada tokoh ya untuk ya jadi pemimpin kepada kami. Jadi dalam bahasa dia macam itulah ya. Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna. Ya, adakah engkau melarang akan kami bahawa kami sembah apa yang ia sembah oleh bapa-bapa kami? Jadi yang jadi masalahnya, ya mereka tak senang dengan Nabi Soleh ini. Ya sebabnya Nabi Soleh mengajak kepada meninggalkan Tuhan-Tuhan berhala. Ya, Tuhan-Tuhan berhala yang diwarisi oleh moyang-moyang mereka. Jadi, ya hal inilah yang tidak disenangi. Kalau tak, Nabi Soleh ini sudah tentu boleh diangkat jadi pemimpin mereka. Orang yang boleh dijadikan harapan. Ya. Wa inna, dan bahawasanya kami lafi syakin, sungguh dalam syak, mimma tada'unana, daripada apa yang kau serukan kepada kami, ilaihi murib, kepadanya ya, yang meragukan. Atau kita bahasakan begini, ya, bahawasanya kami sungguh dalam syak lagi meragu daripada apa yang kau serukan kami kepadanya. Mana yang kau serukan kami mengajak kepada Allah, ya itu cukup ya meragukan kami. Kami syak dan kami cukup ragu. Ya. Jadi mereka sudah berakar umbi daripada keturunan-keturunan terdahulu. Ya, memang mereka menyembah berhala. Jadi bila Nabi Saleh mengajak untuk mengesakan Allah Ta'ala, menyembah Allah, ya dia jadi ragu sangat. Macam tu. Ya. Baik, kita sambung lagi. Ayat 63 ya. Qala telah berkata ia, ya qaumi, wahai kaumku, araitum, apakah pikiran kamu, in kuntu, jika adalah aku, ala bayyinatin, atas keterangan, min, daripada Rabbi, Tuhanku, wa atani, dan telah datang ia kepadaku, minhu, daripadanya, rahmatan, akan rahmat. Faman, maka siapakah, yang suruni, ia menolong akan daku, minallah, daripada Allah, in, jika asaituhu, telah mendurhakai aku akannya, telah mendurhakai aku akannya. Fama, maka tiada, tazidunani, kamu menambah akan daku, ghairat tahsir, selain kerugian.
ayat 64 ya. Sambung. Wa ya qaumi, dan wahai kaumku. Haza ini naqatullah, unta betina Allah. Naqah ya, naqatu tu unta betina Allahi Allah. La tamassuha, wala tamassuha, dan jangan kamu sentuh akannya. Dan jangan kamu sentuh akannya. Bisuin, dengan kejahatan. Okay, mana tadi? Sorry. Dah terlajak. Ulang balik daripada naqatullah tadi. Naqatullah, unta betina Allah. Lakum, bagi kamu. Ayatan, satu tanda. Fazaruha, maka biarkanlah olehmu akannya. Fazaruha, maka biarkanlah olehmu akannya. Takul, ia makan. Fi ardillah, pada bumi Allah. Pada bumi Allah. Wala tamassuha, dan jangan kamu sentuh akannya. Bisu'in, dengan kejahatan. Faya'khuzakum, maka ia mengenai akan kamu. Maka ia mengenai akan kamu azabun qarib, azab yang hampir. Baik, saya semula ya, ayat yang ke-63. Qala ya qaumi, telah berkata ia, Nabi Saleh, ya qaumi, wahai kaumku, araitum, apakah pikiran kamu, in kuntum ala bayyinatin, jika adalah aku atas keterangan mirabbi, daripada Tuhanku. Atau kita bahasakan, apa pikiran kamu kalau aku ni betul? Ya, apa yang aku katakan ini betul. Ya, bahasa dia macam itulah. Ya. Wa atani minhu rahmatan, dan telah mendatangkan ia kepadaku daripadanya akan rahmat. Rahmat di sini ialah pangkat kenabian. Ya. Pangkat kenabian. Itu maknanya, dan telah mendatangkan ia daripadanya ya rahmatan, iaitu akan rahmat, itu pangkat kenabian kepadaku. Allah telah mendatangkan kepadaku ya sebagai seorang nabi. Faman yansuruni minallahi in asaituhu, maka siapakah ia menolong akan daku? Maka siapakah ia menolong akan daku minallah, daripada Allah, jika telah aku menderhakai akannya? Siapa yang boleh tolong aku? Ya, sekiranya Allah menimpakan azab ya kepadaku disebabkan aku telah mendurhakainya. Ya. Jadi soalan itu, ya, siapa yang boleh tolong aku? Ya. Sekiranya aku ya ditimpa oleh azab Allah, ya, aku mendurhakai Allah. Itu ya soalan daripada Nabi Saleh ya kepada kaumnya. Fama tazidunani ghaira tahsir, maka tiada kamu menambah akan daku selain kerugian. Ya, bukan menambahkan keuntungan, ya, kesenangan, tapi menambahkan kerugian ataupun kesesatan kepadaku. Dan diteruskan oleh ya Nabi Saleh lagi, wa ya qaumi, dan wahai kaumku, hazihi ini naqatullah, unta betina Allah. Oleh kerana
kaumnya, mendesak, nakkan satu bukti, Soleh itu sebagai Rasul, dia nakkan satu bukti. Lalu ditunjukkan satu mukjizat kepadanya, yaitu unta betina. Yang unta betina ini bukan keluar daripada kandang unta, tetapi dia keluar daripada celah batu, daripada celah batu pejal yang mereka saksikan. Lalu unta betina ini diterangkan oleh Nabi Soleh, ini unta betina Allah, bukti buat kamu, aku ini adalah Rasul Allah, sebagai ayah, satu tanda kerasulanku. Fazaruha, maka biarkanlah olehmu ta'kulu fil ardillah, ia makan di bumi Allah. Mana unta ni seperti unta-unta lain juga, dia perlukan makan dan minum. Ketika dia makan, biarkanlah dia makan. Ketika dia minum, biarkanlah dia minum. Jangan diterangkan wala tamassuha bisu, dan jangan kamu sentuh akannya dengan kejahatan. Maknanya kalau kamu nak ambil susunya, nak perah susunya, untuk diminum, tidak ada salahnya. Kalau kamu berniat untuk kebaikan, tak ada apanya, Tapi jangan sentuh dengan kejahatan, maknanya dengan kamu membunuh atau menyeksanya. Fayakhuzakum azabun qarib, maka ia mengenai akan kamu oleh azab yang hampir. Maknanya azab Allah akan turun begitu cepat. Sekiranya kamu apa-apakan unta ini, azab Allah akan datang begitu cepat. Itulah yang dimaksudkan oleh Nabi Soleh. Faqaruha, sambung ayat yang ke-65. Maka telah menyembelih mereka akannya. Maka telah menyembelih mereka akannya. Faqalah, maka telah berkata ia, tamat ta'u, bersenang-senanglah olehmu, bidarikum, dalam kampung halaman kamu, salah satu ayam, 3 hari. Zalika itu, wa'dun janji, ghairu yang tidak boleh, makzub, didustakan. Ayat yang ke-66. Falamma, maka manakala, Ja'a, telah datang ia, amruna, oleh perintah kami, najjaina, telah kami selamatkan, soleha, akan soleh, walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, ma'ahu, bersamanya, birahmatin, dengan rahmat, minna, daripada kami, wamin, dan daripada
dan daripada khizy, kehinaan. Yauma izin, pada hari itu. Inna rabbaka, sesungguhnya Tuhan engkau, huwa dia, al-qawi, yang maha kuat, al-aziz, lagi maha gagah. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-65. Faqaruha, maka telah menyembelih mereka akannya. Jadi selang beberapa minggu kemudian mereka berpakat-pakat menyembelih unta itu, sebab dia tak percaya apa yang dikatakan oleh Nabi Saleh ini. Jadi mereka sembelih. Setelah mereka sembelih, tak tahulah sama ada dagingnya dibagi-bagi, dilapah, dibagi-bagi, dimakan. Tapi ringkasannya mereka sudah sembelih. Nabi Saleh tak tahu. Dia jumpa dengan Nabi Saleh, wahai Saleh, unta dah kami sembelih, tak ada pun azab datang kepada kami. Jadi engkau ni sungguh berbohong dengan kami. Mana ada azab? Tak ada pun, kami dah sembelih. Apa kata Nabi Saleh? Nabi Saleh dengar dalam keadaan yang tidak menyenangkan langsung. Merah telinga Nabi Saleh bila dengar macam tu. Apa kata Nabi Saleh kepadanya? Faqala, maka telah berkata tamat tahu, bersenang-senanglah olehmu, fi darikum, dalam kampung halaman kamu, salasata ayam, 3 hari. Zalika wa'dun ghairu makdzub, itu janji yang tidak boleh didustakan. Jadi Nabi Saleh memberikan tempoh 3 hari itu, dikatakan azabun qarib. Azab tu datang hampir kalau kamu buat apa-apa terhadap unta ini. Di mana cepat datangnya. Nabi Saleh kata 3 hari, tunggulah 3 hari. Falamma jaa, maka manakala telah datang amruna, oleh perintah kami. Perintah ni mana azab. Dah sampai kepada 3 hari, Allah datangkan azab yang dijanjikan. Najjayna salihan wallazina amanu ma'ah birahmatin minna, telah kami selamatkan akan Saleh dan orang-orang yang telah beriman mereka bersamanya dengan rahmat daripada kami. Min wa min khizyi yauma izin, dan daripada kehinaan pada hari itu. Inna rabbaka huwal qawiyul aziz, sesungguhnya Tuhan engkau dia maha kuat, lagi maha gagah. Inilah sifat rahman Tuhan, sifat kasih sayang Tuhan kepada orang yang kepada utusannya, iaitu Nabi Saleh, dan juga kepada yang beriman kepadanya. Allah selamatkan daripada azab yang menimpa kaumnya. Samalah dengan cerita-cerita yang terdahulu, bagaimana Nabi Nuh juga Allah selamatkan bersama pengikutnya daripada tenggelam. Sedangkan kaumnya semuanya tidak akan selamat, dan tidak selamat selama-lamanya. Sebab azab itu azab yang membunuh. Tak boleh lari daripada azab itu. Ini yang berlaku kepada kaum Nabi Saleh, iaitu Samud. Baik, sambung lagi. Wa khazah, dan telah mengenai ia
dan telah mengenai ia allazina kepada orang-orang yang zalamu telah zalim mereka soihah oleh suara tempikan fasbahu maka lalu jadilah mereka fi darihim dalam kampung halaman mereka jasimin orang-orang yang mati bergelimpangan ayat 68 kalam seolah-olah tidak yagnau mereka tinggal fiha di dalamnya ala ketahuilah inna samud sesungguhnya Samud kafaru telah kafir mereka Rabbahum kepada Tuhan mereka ala ketahuilah bu'dan kebinasaan li Samud bagi Samud. Baik, saya masuk dulu dari ayat 67 ya. Wa khazal ladzina zalamu sayhatu dan telah mengenai ia akan orang-orang yang telah zalim mereka oleh sayhah ya. Sayhah ni suara tempikan ya. Dan suara ini juga ya dikatakan boleh membunuh macam seolah-olah ya, disambar oleh peti ya, macam itulah disambar oleh peti macam itulah yang mengenai mereka ya. Suara tempikan ya. Macam sangkakala pertama yes. Sangkakala pertama mati semua yang hidup di dunia, sangkakala yang kedua Allah bangkitkan. Jadi itu ia berupa ya, satu tiupan ya, tiupan sangkakala ya, macam mana keadaannya ya, sehingga manusia bila dengar tiupan itu semua mati. Tapi yang ni soihah, suatu tempikan macam mana peti ya, macam mana bunyi peti macam tu ya, mereka mati. Fasbahu fi diarihim jasimin ya, lalu jadilah mereka dalam kampung halaman mereka orang-orang yang mati bergelimpangan. Maknanya ya, satu kampung habis semua mati terperanjat ya, dengan tempikan tu jam jantung ya. Yang selamat hanya Nabi Saleh dan orang beriman ya, itu yang selamat. Yang lain semua ya kena tempikan ini mati. Sekali tempikan, bukan 2-3 kali, sekali tempikan mati. Masuk ya hari yang ketiga ya, yang buat salah ni dah gedebak-gedebuk lah jantung dia ya. Jadi yang lain yang membantu kesalahan ini, yang membela kesalahan ini pun mati sama pada hari itu. Kalam yagnau fiha, seolah-olah tidak mereka tinggal di dalamnya ya, kampung halamannya sunyi senyap
macam tak ada penghuni. Bahasa dia macam tu. Ala, ketahuilah. Inna samuda kafaru rabbahum. Ya, sesungguhnya Samud telah kafir mereka kepada Tuhan mereka. Ala, ketahuilah. Bu'dan li Samud. Kebinasaanlah bagi Samud. Ya, maka selesailah. Ya, mereka yang mendustakan Rasul, mengkufuri Allah Ta'ala, tak percaya dengan apa yang disampaikan oleh Rasul Allah. Ya, akibatnya mereka mati dalam keadaan kufur. Mereka binasa dalam keadaan mereka mengkufuri Allah, mendustakan Rasul-Rasulnya. Ya. Jadi kematian itulah kematian yang dikatakan su'ul khatimah, iaitu seburuk-buruk kesudahan. Ya. Na'udzubillah. Jadi sampai situ tandakan ya untuk Quran, dan kita sambung ya pelajaran saraf kita. Sekejap ya. Sekejap. Okey, sampai tamrin berapa? Buka mic ya. Tutup. Buka mic. Tamrin berapa? Kita berhenti. 28 ya. Okey, apa bab dia? Babnya ya. Bab mudha'af ya. Mudha'af ini ya kita tahu ya berganda. Macam lam dengan lam didabelkan jadi letak sabdu, jadilah dia berganda ya. Jadi ini dikatakan mudha'af. Bila mudha'af tu makna yang berganda. Tengok dalam babnya ialah bab fa'ala, ain tu. Ain tu dia tak sabdu. Fa'ala yufa'ilu. Jadi contoh yang pertama ini ialah qallala, ya. Qallala yuqallilu taqlilan. Ya, qallil la tuqallil, muqallilun muqallalun. Muqallalun sama juga makan dan zaman. Kemudian dia punya madhi majhul kullila, dhammah dan kasrah. Mudhari' majhulnya dhammah dan fathah, yuqallalu. Ya. Daripada perkataan qalil, sedikit. Jadi kalau qallala, jadi kita maknakan dia sedikitkan atau menyedikitkan. Susah juga nak sebut tu, menyedikitkan. Ya. Okey, tamrin 28. Ya, kita mulakan dengan perkataan marra, makna pahit. Ya, pahit. Jadi sekarang pahit jadi pahitkan atau memahitkan. Memahitkan sangat. Jadi kita kena letak makna yang melampaulah ya. Bab fa'ala ni. Okey. Marrara mudhari'nya yumarriru, masdarnya tamriron. Amar marrir. Nahi la tumarrir. Isim fa'il mumarrirun, isim maf'ul mumarrarun. Makan mumarrarun, zaman sama ya. Jadi tiga ni isim maf'ul, makan, zaman sama. Alat tak ada ya. Jadi sama dia punya wazannya. Ini bergantung pada ayat lah ya. Kalau ayat tu menunjukkan tempat atau masa ataupun dia isim maf'ul, ya, sesuaikan. Madhi majhul murrira, mudhari' majhul
yumarraru. Ya. Okey. Itu maknanya mempahitkan. Ya. Yang kedua, memanjangkan. Madda. Mumaddadah. Kita jumpa dalam Quran. Mumaddadah. Nah, kan? Nanti dia madda. Maddadah ni. Ya. Okey. Kita teruskan. Maddada mudhari'nya. Yumaddidu. Masdarnya. Tamdidan. Amar. Maddid. Nahi. La tumaddid. Isim fa'il. Mumaddidun. Isim maf'ul. Mumaddadun. Makan. Mumaddadun. Zaman. Alat. Alat tak ada. Sorry. Alat tak terlajak. Madi majhul. Muddida. Mudhari' majhul. Mumaddadu. Ya. Dalam Quran, ya, fi amadim mumaddadah. Mumaddadah. Itu isim maf'ul tu. Tinggal lagi dimuannaskan. Kalau muzakkar mumaddadun. Ini dimuannaskan mumaddadah. Fi amadim, pada palang-palang atau tiang-tiang palang yang ia memanjang atau yang dipanjangkan. Macam tu. Ya, itu. Itu mana azab neraka. Mengenai azab neraka, dalam neraka tu ada tiang-tiang palang yang memanjang. Ya, macam di dunia kita pakai macam orang salai. Ya, salai ayam. Ya, ada tiang dia yang memanjang untuk salai. Macam itulah yang dimaksudkan, ya, mumaddadah. Fi amadim mumaddadah. Baik, nombor 3, ya, khaffafa, mana meringankan. Ya, kalau belajar fiqh dulu ingat tak najis, ya, najis berat, najis, ya, muhaffafah, najis yang ringan, muhaffafah. Jadi khaffafah daripada khaffafah, ya, najis yang ringan, ya. Najis mughallazah. Disebut mughallazah satu, muhaffafah satu. Jadi muhaffafah daripada khaffafah. Cuba tengok ada tak muhaffafah, ya. Tu. Baik. Madi khaffafa, mudhari' yukhaffifu, masdar tahfifan, amar khaffif, nahi la tukhaffif, isim fa'il mukhaffifun, isim maf'ul makan zaman, mukhaffafun. Jadi yang kita sebut najis mukhaffafah, ini najis yang diringankan, ya, najis yang ringan. Jadi mukhaffafun, mukhaffafah. Kalau ada tata tu mana dimuannaskan lah. Jadi yang bentuk muannas kalau diletak tamar mutah tu, ya. Baik, isim fa'il madi majhul. Khuffifa, mudhari' majhul yukhaffafu. Okey, nombor 4, maknanya tentukan, perkataan khusus yang kita bahasa, selalu kita bahasakan khusus. Khusus ni maknanya kita menentukan, mengkhususkan, ya. Baik, sekarang ni buat madi mudhari' masdar nombor 4. Okey, khassasa yukhassisu tahsisan. Amar nahi. Ya, khassis la tu khassis. Isim fa'il, isim maf'ul. Mukhassisun, mukhassasun. Makan zaman.
Ya, mukhassasun, mukhassasun. Madi majhul, mudhari majhul. Khussisa yukhassasu, yukhassasu. Okey, itu maknanya ya tentukan atau menentukan. Mengkhususkan pun boleh. Nombor 5 makna mengumumkan, umum, perkataan umum ya, mengumumkan. Cuba madi mudhari masdar. Ya, ammama yu'ammimu ta'miman. Amar nahi. Ammim la tu'ammim. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, mu'ammimun, mu'ammamun. Makan zaman. Ya, mu'ammamun, mu'ammamun. Madi majhul, mudhari majhul. Ummima yu'ammamu. Okey, nombor 6 dengan mana mengulang-ulangkan. Ya. Madi mudhari masdar. Oh ya, cantik. Raddada yuraddidu tardidan. Amar nahi. Raddid la turaddid. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, muraddidun, muraddadun. Makan zaman. Ya, muraddadun, muraddadun. Madi majhul, mudhari majhul. Ya. Ruddida yuraddadu. Okey, kita ya letak satu makna mengikut wazannya, ambil satu iaitu dengan makna meringankan. Nombor 3 ya, meringankan. Kalau madi cara ikut wazan telah. Kalau mudhari, kalau masdar keringanan. Amar ya ringankanlah oleh engkau. Nahi jangan kau ringankan. Isim fa'il, isim maf'ul yang diringankan. Makan, tempat meringankan, tempat meringankan. Zaman, masa meringankan. Madi majhul, mudhari majhul, ia diringankan. Ya, alhamdulillah, mumtaz semua ya. Okey, sampai situ dulu ya. Untuk sambungan dia saya akan bagi kemudian ya. Tamrin yang ke-28. Jadi sampai situ dulu, insyaAllah kita sambung semula. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala